Kami hari ini mengadakan Ops Mega Bersepadu di lokaliti wabak denggi yang paling lama di Malaysia, iaitu di Indah Permai. Lokaliti ini wabak denggi sudah masuk hari kedua, 122 hari ini, dengan jumlah kes setakat ini 85 kes. Ya? Jadi hari ini kami bersama pasukan kesihatan bersama-sama dengan pihak DBKK, pihak polis, pihak rela, pihak bomba, pihak jabatan penerangan dan juga agensi lain, kami bersama-sama mengadakan Ops Bersepadu di sini untuk cuba mengawal wabak ni dari berterusan lagi lah. Jadi untuk makluman, di kawasan Indah Permai ini kami mempunyai tiga isu utama yang dihadapi oleh pasukan kesihatan dan juga agensi lain, iaitu nombor satu, di mana hampir 50% rumah di sini berkunci yang kami tidak mempunyai akses untuk memeriksa rumah-rumah ini. Ya? Jadi ini menyukarkan pasukan kesihatan dan juga agensi lain untuk membuat aktiviti kawalan. Yang kedua, di mana di sini tiada kesedaran masyarakat ataupun lebih dikenali sebagai community awareness. Ya? Kami sudah membuat kawalan di sini, ini sudah masuk pusingan yang ke-15, tetapi masih lagi ada tempat pembiakan ataupun ada potensi pembiakan yang baru yang kami jumpa setiap kali kami membuat aktiviti kawalan di sini. Dan nombor tiga, ada beberapa illegal structure ataupun kalau kita tengok di lorong belakang rumah, kita masuk lorong-lorong di belakang rumah ni, ada beberapa structure yang illegal lah, di mana kami tidak dapat akses lorong-lorong ini untuk membuat aktiviti kawalan. Jadi kami mohon dari penduduk Indah Permai supaya memberi kerjasama dengan pasukan kesihatan dan juga agensi lain untuk membenarkan kami memasuki rumah untuk membuat aktiviti kawalan lah. Dan juga kami menyeru agar setiap rumah membuat aktiviti gotong royong kendiri, cuma luangkan 10 minit saja setiap minggu untuk membersihkan kawasan halaman rumah, cuba periksa kawasan depan rumah, keliling rumah, pastikan tiada tempat pembiakan seperti tayar yang terbuang ataupun longgokkan sampah yang banyak, ataupun cuba cek pasu bunga yang ada di alas pasu bunga tu, kadang-kadang ada longgokkan ataupun lebihan air, yang tu semua merupakan tempat yang berpotensi lah untuk jangkitan nyamuk Aedes ni. Jadi kami harap penduduk setempat di Indah Permai dapat memberikan komitmen supaya wabak denggi ataupun wabak hotspot Indah Permai ini dapat ditutup dalam tempoh masa yang terdekat ini. Operasi pada pagi ini iaitu operasi bersepadu Taman Indah Permai bagi menangani wabak hotspot denggi di kawasan ini. Dan operasi ini diketuai oleh Pejabat Kesihatan Kawasan Kota Kinabalu dan dibantu oleh pelbagai agensi seperti Dewan Bandaraya Kota Kinabalu, pihak rela, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat, Pejabat Penerangan, Angkatan Pertahanan Awam, daripada Pejabat UPPM Karang Bunai, juga Pejabat Ahli Parlimen Sepangga. Dewan Bandaraya Kota Kinabalu telah membantu dari segi kebersihan persekitaran dan juga pemeriksaan daripada rumah ke rumah.